Hello guys, welcome back to another video. Hello guys, welcome to another video. Sate ho railway school. Excursion nanti di Jawa tu ahe. Breakfast ball tu ahe. Nanti nom telo. Ani ani nanti gua sate tai. Niam, tu ni nom dham. Yes, good. Pak Hei, Pak Doa dia kan? Aku ni, kata nom mah. Wujud ni nom di mana? Nom lo di. Tui tui adventure park aju, nak kijap dham? Jo no Ada balik di nak kijap dah. Nom hit biasa. Ntar biar kaya kipu ya. Tak kaya kipu tak. Nanti sak nom leh. Tak he video itu. Yeah,
Oh, that one. Oh, that one. Ayo, dong, satu ngetah, satu. Dobe. Kayak ngalim pasak, surat pasak. Mai bu yang kipu lo eh. Pakai nang bayi lim pakai. Tapi kat dia mungkin lana. Tapi yang apa? Lawa aja lah. So ni tapi tak ni kau sini ini. Aku mesti pan sih. Emangnya sah sah dong. Oh, Kalian mah. Nenem, cuba kita bolos dana. Kita bolos hujung ke kita. Hùng đội phải kiểm soát tao à, trong hắn à. Kiểm soát không?
Rồi, những cái chiếm đi tới. Oh, fuck, I don't know.
You can get one more. You want to get? How many meters? Yes, in here. I'll go find it. 1 4 5. I'm just Let's go. Ora si dai ruga da venne qua, qua. Ma da roda na. Non vorrei che da. Si garian, povero lì, ma non hai di. Let's go.
ตัวนี้ส่งเลยเออโอ้ยบ้านน่ะโตเพราะฉะนั้นข้างนี้มันก็ส่งตัวอ่ะสตั๊มมาซะแล้วเนี่ยทุนน่ะรวยกันนี่เนี่ยใครอ่ะมาทำมังหันเชฟอ่ะเพราะฉะนั้นข้างมึงก็มีเนี่ยฮะลำบี้นี่เลยบล็อกส่งไปซื้อเลยเว้ยมาชั่งหรอชั่งหรอชั่งหรอมึงหันซะหรอชิชิได้เอ็กซ์ในกันเลยทัวร์ชิชั่งหรอ โทรเสียเอเจนต์เลยนี่จ้ะจ้ะตอบมาทีตอบมาไม่ต้องการดูแลเรื่องเงินเดือนไม่ใช่เขาเลยอ่ะไอ้คนที่มีใจดีอ่ะนี่มีเจ้าของเป็นคนดีอ่ะ
banyak ni kau. Wah. Yeah.
Yeah.
is up on the holy mountain. Ama dedi sat sıra bak. Touch of your hand says you'll catch